Kembali hari ini di studio, seterusnya kami nak berkongsi pada anda berkenaan dengan um, satu teknologi automasi perikanan uh, yang baru bagaimana ia boleh membantu um, dari sudut security makanan di negara kita. Jadi, seorang tetamu di studio kami bawakan pada pagi ini iaitu Encik Hanan Muhammad Yusof, selaku Pegawai Penyelidik Kanan Institut Penyelidikan Perikanan Jabatan Perikanan Malaysia. Assalamualaikum, selamat pagi Encik Hanan. Waalaikumsalam, warahmatullahi ah, wabarakatuh. Wa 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 Okey, baik. Um, teknologi automasi perikanan terbaru yang kita nak kongsi dengan penonton sebab pagi Malaysia pada pagi ini dipanggil sebagai Moina Hygienic. Yeah. jadi um, sebelum itu mungkin Cik Ana boleh kongsikan terlebih dahulu bagaimana sebenarnya penemuan teknik-teknik terbaru ini boleh membantu kita dalam konteks inflasi makanan di negara kita. Okey, uh, terima kasih. Eh. Jadi sebenarnya uh, di bawah Jabatan Perikanan, eh. Uh, di bawah Jabatan Perikanan kita ada Institut Penyelidikan Perikanan uh, di Gamilomi. Dan kita ada menjalankan beberapa kajian lah inovasi ya. Dan salah satunya adalah bagaimana kita hendak menangani ataupun strategi kita untuk menangani masalah inflasi Eh. Jadi so, ini adalah satu kaedah untuk kita membantu jihad, memerangi inflasi ini. Dan caranya adalah kita, satu kita memperkenalkan satu kaedah terangkan. Uh, moina secara hijnik hmm. eh hmm. di mana uh, kaedah punya hasilnya adalah secara kos yang murah dan juga uh, mudah di uh, aplikasi oleh para peternak dan pengusaha dan selain daripada itu, uh, melalui penggunaan uh, moina hajnik ni uh, kita boleh mengurangkan kos eh kos uh, dari segi peringkat uh, asuhan benih eh uh, sehingga 60% hmm. kalau kita membanding menggunakan uh, kaedah tradisional lah, uh, seperti menggunakan Artemia hmm. yang diimport so ee uh, uh, dia disebabkan oleh permintaan yang semakin meningkat dan dia uh, di penawaran juga semakin meningkat dia akan menyebabkan kos dia semakin meningkat. Hmm. Jadi dengan menggunakan moina ni kita boleh hasilkan secara sendiri dan menjimatkan kos. Hmm. Kan? Okey itu secara ringkaslah apakah um, uh, teknologi otomasi perikanan terbaru yang kita kongsikan uh, untuk perniagaan Malaysia pada pagi ini. Cuma kita nak tahu dengan lebih lanjut apa itu moina, moina. sebenarnya. Um, Syahidah pernah dengar tak perkataan Moina? Tak so, tak pernah. Ini pun benar. pertama kali sebenarnya saya mendengar perkataan Moina itu. Jadi Moina, ya. um, kita nak tahulah macam mana sebenarnya Moina ini berfungsi oh, untuk okay. memberi orang kata makanan asuhan untuk, untuk benda-benda ini. betul. Uh, kalau mungkin untuk perkataan lah, mm -hmm. orang mungkin belum kenal lah mm -hmm. apa perkataan Moina, mungkin perkara yang baru. Tapi dalam industri ekokultur, Uh, Moinan ini adalah satu perkara uh, yang lama. Hmm. Cuma kaedah aplikasi dan penggunaannya uh, mungkin uh, keadaan yang tradisional lah. Hmm. Uh, dan perlu ditambah baik melalui inovasi tertentu. Lah. So, sebenarnya uh, ini adalah uh, makanan hidup uh, makanan hidup yang seni uh, secara mikroskopik eh. Hmm. Uh, atau kita lebih dikenali sebagai hmm. kutu, lah, kutu hmm. air. Oh, okay. uh, kutu air lah. hmm. Lah. So, uh, dalam industri asuhan benih ni uh, zooplankton ataupun kita nilai sebagai zooplankton ataupun uh, hadapan, uh, makanan hidup ni dia adalah satu makanan yang terbaik. Uh, memang dia sangat diperlukan pada peringkat awalan pemulihan untuk memastikan kejayaan tumbesaran dia yang kesihatan dia. Dia dalam menghasilkan makanan ikan yang benih ikan yang berkualiti. Lah. So, uh, saiz uh, moina ni dia sangat kecil. Lah, yang sehingga paling kecil adalah uh, dalam 300 uh, Mikron, okey so dia untuk peringkat awal benih selepas uh, uh, peringkat uh, benih dihasilkan meletas dan dihabiskan telur dia hmm. uh, dia jadi dia sangat memerlukan makanan inilah uh, makanan ini sebab untuk, untuk tumbuhan. dia lah so kita menghasilkan <coughs> mona uh, hajan ini uh, di, bagi kita menghasilkan kesihatan ikan dan memberi kualiti benih yang uh, mencukupilah hmm. But, Uh, industri untuk memastikan kita ingin mencapai ya uh, pengeluaran uh, ataupun target kita sebanyak 7.9 bilion eh, uh, hmm. benih ikan uh, menjelang 2025 dan hmm. sehingga 11.9 bilion keperluan benih ikan uh, untuk mensaikan produksi uh, production pengeluaran uh, perikanan ekor kita sebanyak 980,000 metrik eh, uh, hmm. menjelang 2030. Hmm. So makanan ini menyokong sepenuhnya bagi memperkasakan industri uh, perkanan di negara kita. Hmm, Okey. Um, Cuma ni tumpuan hari ini, um, belakang Moina tu ada nama hygienic. Uh, Okey, jadi kita nak tahu apa sebenarnya perbezaan um, ialah makanan asuhan Moina sahaja yang ni yang, yang, yang diketemui atau diguna pakai sebelum ni dengan Moina hygienic ini. Moina hygienic, yeah. ya. Okey. Uh, kenapa dia letakkan sebagai hygienic? Eh? Hmm. Sebenarnya, uh, Moina ni secara asal dia, secara liar lah. Hmm. Dia biasanya dia di kawasan yang tercemar. Hmm. Eh, banyak dia boleh tercemar. saya sebenarnya mungkin kita pada hari yang sama kebetulan ada uh, IWK lah tadi. Hmm. <laughs> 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 sebenarnya, dia ada kaitan juga lah. Okay. Tapi uh, kita faham. Eh? Uh, sebenarnya Moina ni biasanya dipenuhi daripada kolam-kolam uh, Kolam kumbahan lah. hmm. uh, yang secara tradisional lah, hmm. Konvensional. So, sebenarnya yang kita dengar tadi ya, ada yang hmm. tadi pihak LWK ada ada maklumkan. Hmm. LWK Uh, dan proses untuk memodernkan kolam-kolam uh, -kolam kumbahan, kumbahan ni. So ini akan memberi kesan yang masalah kepada pengeluaran uh, Moina lah. Sebab biasanya secara tradisional uh, pihak pengusaha benda-benda ikan ni dia akan mempolisi Moina ni dari Masuk ke logik tambahan. Jadi oh. ha, satu perkara yang salah. Okey. Mm -hmm. Di tempat tu memang kawasan yang paling produktif lah. Mm. Selain pada kawasan-kawasan parit-parit yang tercemar. lah. Mm. Ha, jadi perkara ini perlu diambil berat lah. Apa akan berlaku sekiranya pemodenan akan berlaku mm. sepenuhnya mm -hmm. dan sudah tentu keperluan mewarna akan kurangan. Mm. Selain daripada tu asalnya kita ada tradisionalnya pihak pengusaha hatchery menggunakan uh, makanan tradisional yang dikenali sebagai atimia. Mm -hmm. uh, atimia ini adalah satu kutu air yang diimport. Seperti mana yang saya kata maklum pada awal tadi, kita mengimport daripada bahan-bahan uh, luar. Lah. Uh, jadi uh, ini kalau tengok pada skrin, eh, mm. uh, ini adalah contoh uh, moina yang diperolehi pada pesaran yang tidak jenis lah, yang kotor. Mm -hmm. uh. Uh, so pada badan moina tu, ha, uh, kita raya. boleh tengok uh, penuh dengan parasite. Uh. <laughs> ah. boleh nak backside. So, benda ni kita akan bawa kepada benih ikan. Cuba bayangkan. Oh. Kalau kita mata, uh, lihat secara mata kasar, kita tak nampaklah. Ha, hmm. ah, kita tak nampak eh. Hmm. Kalau tengok pada skrin ni pun kita tak pasan. Hmm. Rupa dia macam mana kalau nampak. ada pada backside ke apa kan? Hmm. Jadi bila kita bagi pada benih ikan dan benih akan bawa kepada benih ikan hmm. dan seterusnya akan menyebabkan transmisi penyakit eh hmm. secara vertikal hmm. dan juga horizontal lah hmm. secara langsung dan ini akan menjejaskan rantaian pengeluaran ikan seterusnya lah hmm. kalau kita tengok tadi pada awal tadi cara kaedah pemedaan moina juga ada di di kawasan tertentu dia menggunakan kaedah tradisional mentenak moina ni hmm. dia menyimpan uh, akan kolek uh, ikan-ikan yang mati uh -huh. di sekitar kawasan tenakan dia uh -huh. dan ditempatkan dalam satu kolam uh, tenakan moina lah. So cuba bayangkan kalau ikan yang mati disebabkan oleh bau orang penyakit, pasti hmm. tentu moina yang dihasilkan, hmm. dia bagi balik pada budiman ikan hmm. dan masalah penyakit ini tidak akan selesai hmm. uh, dan dia akan menjasikan pengeluaran benihkan mm -hmm. uh, hmm, hmm. dan berjadikan. Jadi sebab itulah uh, moina hygienik itu diwujudkan. Ya, yeah, sebab itu. Bezanya. Yeah, beza. Sebab itu kita, uh, teknologi yang telah kita perkenalkan ini, uh, kaedah tenakan yang bersih lah, uh, dan menggunakan sumber-sumber uh, yang uh, baik eh, uh, dan juga menghasilkan uh, pengeluaran moina yang secara intensif dan juga mampan. -hmm. Uh, Okey. Um kita nak kita ada demo semua pagi ni Encik Aden. Ah, <laughs> Okey uh, untuk pengamatan ya. semua dekat depan ni ada dua uh, saya panggil korim kecil lah eh. Ah, <laughs> <Korium> <laughs> kecil. Um di sebelah kanan saya ni itu adalah Moina Hygienic hmm. yang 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 diternak yang dihasilkan. Ini yang dihasilkan kaedah teknologi ternakan hmm, secara higienik. secara yeah. higieniklah bukan didapat daripada kumbahan. Yeah, Dan yang sebelah kiri saya ini, uh, ini adalah uh, ekorium yang ada ikan-ikan uh, ataupun benih. Jadi kita nak demo sikit macam mana ikan dia boleh makan. Cumanya ada disclaimer kita nak bagi, kita takut ah, ikan ni stres, ah, takut ah, dia stress. tak makan. Yeah. Takut nanti bila kita dah letak makanan tu dia dia tak bergerak tapi tak apa kita cuba. Okey yang anda tengah lihat sekarang ni adalah moina higienik. Sekarang ni kita nak uh, titik sikit moina ni ke dalam aquarium Uh, kecil yang ada ikan ni untuk sama-sama kita -sama okay. lihat bagaimana semuanya mereka okay. makan. Jadi mungkin ikan ni stres. Untuk pengetahuan juga, hmm. uh, ini adalah uh, ikan ikan pelaga ataupun ikan betalia. Hmm. Uh, dikenali sebagai betablika ataupun hmm. nama... Uh, Uh, glamour dia lah, beta uh, uh, uh. manja dia lah. Uh. Uh. Okey, so, okay, cuba lagi sekali kita tengok. Uh, cuba lagi, eh. Dia dekat bawah. Uh, kat bawah Katanya kalau sebab tempat baru, ikan pun boleh uh, stres juga. Eh. Okey, kita titik uh, lagi uh. sekali makanan dia. Kita tengok ada respon ke tak. Tadi bergerak uh, sekejap. Makan, sekejap. Uh satu. Ha, dia satu. Ya, dia, dia naik apa, mungkin dia stress apa kan. Oh. Uh, tapi memang uh, untuk makluman memang ini adalah makanan yang terbaiklah. Hmm. Memang uh, tiada masalah. Hmm. Uh, untuk pengetahuan juga kita uh, melalui pengenalan kepada teknologi uh, Moina ni, hmm. tenaga Moina secara intensif dah janit ni. Hmm. Kita telah memperkenalkan kepada uh, ramai penternaklah hmm. dan juga termasuk kepada pihak HRE uh, kerajaan hmm. seperti di pusat pengembangan agrikultur hmm. dan antara pusat pengembangan agrikultur yang telah memperolehi teknologi tanakan yang diperkenalkan oleh pusat penyelidikan perikanan global eh hmm. adalah teknologi tanakan mainanlah so apa yang berlaku sejak menggunakan teknologi ini pihak pengeluaran PPA hmm. ataupun pengeluaran ini telah berjaya mencapai sasaran pengeluaran benih eh uh a -huh. sebanyak 110% pada sehingga bulan 8 eh uh -huh. dan hasil yang dicapainya ini tidak pernah capai sejak 2016 so sejak menggunakan kaedah pengguna penggunaan moina ni dia menggantikan atimia eh uh -huh. dia telah menjemakkan kos dan juga penghasilan benih yang berkualiti dan mencukupilah untuk keperluan uh -huh. industri Okay, so itu yang uh, penggunaan moina hijenik ni adakah ia tertumpu untuk jenis-jenisbaka um, jenis, -jenis baka ikan tertentu sahaja atau juga boleh digunakan untuk jenis-jenis ikan yang lain yeah. atau mungkin um, udang barangkali betul eh dah jadi uh, moina ni sebenarnya boleh diaplikasi untuk pelbagai spesies uh, ikanlah hmm. pada peringkat benih eh hmm. uh, termasuklah ikan dan juga udang ah hmm. uh, uh, yang contohnya ikan-ikan yang boleh digunakan adalah seperti pembedahan ikan keli, mm. ikan baung, patin, talapia dan termasuk ikan-ikan hiasan eh. Ah ikan, -ikan hiasan mm. eh. Seperti ikan beta mm. dan sebagainya lah. So ikan ni uh, selain itu kita juga menggunakan uh, punam mainan untuk memastikan kejayaan eh. Antara kejayaan-kejayaan kita telah capai seperti pembedahan ikan kelah, hmm. ikan patin buah eh. patin buah ni adalah satu spesies uh, tempatan eh yang bernilai tinggi seperti kelah juga mm -hmm. jadi dan juga di pasaran di dalam pisaran liar dia semakin ah berkuranganlah. so antara strategi selain pada pengeluaran aquaculture penggunaan ni membantu dan memperkasakan keadaan pengawalan konservasi eh mm. spesies ikan-ikan ikan tempatan yang sedang diancam oleh masalah keputusan. Mm -hmm. so kita menyokong jugalah dengan kongan kepada teknologi-teknologi yang telah kita hasilkan ini. okey, bukan saja boleh menghasilkan lebih banyak uh, kuantiti dan yeah. kualiti ikan di yeah. masa akan datang malah boleh membantu untuk menjaga ekosistem, ekosistem. perairan di negara kita. Ya, yeah, betul. Okey, baik. Uh, jadi bagaimana sekiranya uh, mereka yang berada di luar senibadi industri perikanan ini berminat untuk belajar dengan lebih lanjut berkenaan dengan cara untuk menternak moina yang ini? Okay. Uh, jadi kepada mereka yang uh, berminatlah Uh, kita sebenarnya boleh menghubungi terus ke, uh, di uh, institut penyelidikan perikanan uh, agromelmy Glam eh uh, di nombor talian 06 613 3000 eh uh, ataupun uh, boleh melari uh, di uh, apa website ah lah, uh, sawang uh, jabatan perikanan Malaysia uh, www.dof.gov.my eh, uh -huh. uh, So di dalam sana kita boleh akses kepada pelbagai maklumat eh, berkenaan dengan apa-apa strategi-strategi yang telah ditawarkan oleh Jabatan Perikanan bagi memperkasakan industri perikanan di negara kita. Dan di dalam tu boleh akses kepada apa isi eh, di mana kita ada menyediakan uh, sawang link kepada permohonan untuk menyediakan khusus kepada siapa yang berminat. Okey. So, uh, kita pada masa ni kita telah mengajukan hampir tujuh kali khusus hmm. uh, sejak 2016 dan uh, pada masa ini uh, hampir 30 pengusaha lebih yang telah berjaya menghasilkan eh uh, moina ni secara industri dan juga kita mengharapkan eh uh, industri ni ada satu cabang. Hmm cabang baru dalam industri ekologi eh, untuk menyokong hmm. memperkasakan industri kita lah. jadi bagai untuk membantu pihak peternak dan pengusaha selain beri memberi kerja dan juga memberi pendapatan yang hmm. bertambah lah hmm. rakyat hmm. lah. Hmm. hmm. Um, adakah Moina hijit ini di, di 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 import daripada negara luar atau memang kita 100% penuhnya bergantung kepada pengeluaran uh, domestik? Okey. Uh, Moina ni uh, adalah satu teknologi tempat lah. Eh, hmm. Di mana kita boleh hasilkan sendirilah. Hmm. Uh, ini adalah apa tujuan kita. Kita menggantikan penggunaan Atimia yang seperti mana yang telah saya maklumkan tadi lah. Hmm. Uh, di mana Atimia ni sebenarnya sumber tradisional yang biasa digunakan di peringkat Aceri. Eh. Di mana benda ni hanya perlu diimport lah. Uh, di luar negara. Uh, di negara kita tidak mengeluarkan Atimia. Hmm. Uh, pengeluar yang paling terbesar Atimia adalah daripada uh, Great Salt Lake eh, daripada Utah, Amerika. Eh, hampir 95% pengeluaran daripada sana. Lah. Hmm. Uh, jadi uh, memang satu kos dia sangat mahal sekarang. Lah. Satu tin, eh, 475 gram. Sekarang ni uh, hampir RM380. Hmm. Sebelum ni? Uh, sebelum... Jadi sebelum ni kalau harga sebelum ni Uh, daripada saya ingat lima tahun lepas hmm. sekitar 180 dan meningkat sehingga 350. Oh, jauh beza. Uh, jauh beza uh -huh. sebabkan oleh pemerintahan. Sebab artimia adalah satu sumber yang tidak mampan sebenarnya. Oh. Uh, sebab dia adalah satu perikanan tangkapan. Eh. Hmm. Uh, kalau kita bandingkan dengan artimia uh, moina ni dia adalah satu sumber yang mampan eh. hmm. di mana kita boleh tenak hmm. dan pengeluaran dia ada secara konsisten hmm. dan... Uh, Eco-friendly. Eco-friendly hmm. uh, dan dia memberi Ha, ni boleh tengok gambar ni. Hmm. Eh? Ya. Oh, ni lah. Ini contohnya lah. Oh, ha, ah, tu okay. Moina Oh, bersih. Jadi, saiz yang bersih. Jamin selamat. Jamin selamat. Murah. Dengan protein yang tinggi. Oh. <laughs> hampir 62% protein kalau hmm. lemak yang mencukupi. Eh? Hmm. Untuk tumbuh serai ikan dan memberi kesihatan ikan. dan menjamin kepada pengeluaran benih ikan yang berkualiti. Hmm. jadi, ini adalah satu betul eh hmm. untuk kita menyokong kepada industri, industri ini. Jadi kita harapkan lebih ramai lah uh, dalam golongan sasaran kita eh hmm. untuk mencuburi dalam industri uh, tenakan hmm. uh, contohnya contohnya moynalialah hmm. untuk menyokong uh, kepada industri. Kemana saja kita ada pelbagai lagi teknologi-teknologi yang kita tawarkan di bawah Jabatan Perikanan ni. Eh hmm. uh, pengeluaran uh, rotifer secara eh hmm. uh, halid uh, intensif hmm. uh, dan pelbagai lagi dan teknologi teknologi yang mungkin Mungkin seri-seri lepas ini ada dimaklumkan hmm. lagi. Lah. Hmm. InsyaAllah, kita boleh jumpa lagi <laughs> untuk kita bagi demo makanan ya. lain pula ataupun mungkin kenal ika ikan-ikan lain pula. Ya, ya. Um, terima kasih kepada um, Cik Hana Umaisuf sebab kita ya, hari ini untuk berkongsi ya. berkenaan teknologi atau mesin perikanan bagaimana ia boleh membantu untuk menjaga security makanan di negara kita um, khususnya kita bercakap berkenaan Moina Hygienic pada pagi ini. Ya. Untuk maklumat lanjut, anda boleh laman sesawang Jabatan Perikanan Malaysia untuk mendapatkan uh, sebarang informasi uh, berkenaan dengan topik kita uh, ...bincangkan pada pagi ini. Oh. Itu ada bukunya oh, juga? Oh, minta okay. maaflah. <laughs> Saya berlupa. Okey. Ini kita ada menyebutkan buku juga lah. Manual Pengeluaran Monas Secara Intensif... ...yang telah dikenalkan. Mm. So, buku-buku ini juga boleh dapati... ...daripada Jabatan Perikanan. Mm -hmm. Jadi, buku ini kita keluarkan... Yang telah kita sediakan daripada... Pihak institut pendidikan perikanan eh hmm. okey baik um semuanya sudah pun tersedia ini adalah masa dan juga uh, waktu yang terbaik untuk anda mempelajari bagaimana untuk menternak moina haiwini ini terima kasih sekali lagi cikgu sebab Cik kita hari ini